Okay. okay. salam sejahtera semua. Bertemu kembali kita dalam program Bicara Pandai. Ya. Apa khabar kita di luar sana? Saya berharap kita semua di luar sana saya sehat belakang. Dan stay safe ya. Seperti biasa, program Bicara pada kali ini akan membahaskan satu tajuk yang menarik iaitu Adakah kita sudah dijejah oleh internet? Merdekakah anda disebabkan oleh internet tu? Seperti biasa kita ada tetamu undangan khas ya. Sebelum itu saya ingin menjemput tetamu kita pada hari ini Iaitu Profesor Madya Dr. Jati Kasuma. Perkenalkan diri dulu. Okay. Prof. Okay. Assalamualaikum semua dan selamat Adang. petang ya. Yeah. Okey. Uh, nak saya share terus slide ke? Uh, Prof perkenalkan diri dulu. Ya. Yeah. Okey, nama saya Dr. Dr. Jati Kasuma bin Ali, uh, pensyarah di Fakulti Pengurusan Perdagangan UITM Sarawak, Semarahan. Ya. Yeah? Ya. Yeah. yeah. Okey. ya, so, uh, yeah, Prof, ada lagi? Ah, uh, ada dalam slide saya tu ada lagi sikit info lah pasal saya. Okey. Okey. Okey, untuk pengetahuan semua, Prof ni juga adalah Eh, saya ini juga dalam bekas anak didikan prof juga ya masa di UITM dulu. <laughs> Okey untuk sebelum kita memulakan sesi uh, ceramah kita pada hari ini, ingin saya jelaskan uh, kita ada dua sesi ya. Uh. Sesi pertama di mana Prof akan membahaskan tajuk kita pada hari ini dan sesi kedua di mana kita akan uh, ada sesi Q&A ya, uh, di mana saya akan kumpulkan soalan anda dari Facebook, YouTube dan di Zoom ini dan saya akan kumpulkan kepada Prof uh, Prof akan jawab Bagaimana soalan kita te. insya Insyaallah bisa. Besar okay, Prof. Bisa boleh. Okay. Tanpa melengahkan masa, kita jemput Prof Untuk okay. so, bahasan topik kita pada hari ini Wah, Sira, betul -betul. macam perbahasan gitu kan Boleh okay. lah Now, you, you guys can see my slide? Boleh, nampak Slide penuh ya eh? Penuh oh. uh, See si penuh tu, cuba kita buka dah? Okey. Okay, penuh, ah? okay. Right. Uh, Assalamualaikum dan selamat petang semua sekali lagi Dan uh, tajuk yang diberi adalah Adakah anda sudah dijajah oleh teknologi internet? Dan tajuk ini sebenarnya agak mencabar juga sebenarnya kalau dilihat dari perspektif yang spesifik sebab dijajah tu penjajahan akan melibatkan sedikit uh, on the psychological aspect of uh, of people of the users yeah dan uh, before that uh, this is uh, a brief about myself yeah gambar tu nampak macam macam gambar <laughs> iklad TV lah kan. <laughs> Yeah, uh, it's uh, planet coffee di University of Hull when I was there last time. Okay. The, the owner of the picture tu, uh, yang ambil gambar, tak nak gambar, nama dia letak, dia kata. So, I put the name dia lah. Okay, it's about me, in brief. Uh, saya adalah pasyarah kanan di Fakulti Pengurusan dan Perdagangan UITM Kota Semarahan, Sarawak. Dan uh, ini, tahun ini masuk tahun yang ke-17 uh, di UITM, Sarawak. Yeah. Uh, before this saya pernah bekerja di Kuala Lumpur, Pulau Pinang dan Selangor uh, di bank dan juga di Sakom ya sebelum saya join UiTM Sarawak dan uh, ini merupakan uh, sekadar perkongsian ilmu, pemahaman dan sedikit pengalaman yang saya ada uh, untuk dikongsikan kepada semua pendengar-pendengar program pada hari ini. Dan saya juga adalah manusia biasa dan sentiasa membuka diri untuk menambahkan ilmu daripada siapa-siapa saya jumpa, siapa, siapa. tak kira student ke, tua muda dan saya percaya semua orang akan uh, mempunyai pengalaman yang berbeza-beza. Uh, the one could give me some new knowledge and open myself to the new knowledge. Okay. Dan of course terima kasih kepada pihak penganjur atas jemputan ini kepada Franklin especially tiba-tiba mesej saya Malaysia tak se. Okey, insya Allah. Sebab bekas student kan cepat sikit dia punya proses dia. Kalau orang lain saya akan interview dulu. <laughs> kan? Okay? Sebab agak pack juga program saya kebelakangan ini dijemput sebagai penceramah untuk akademik lah, especially tapi di Indonesia dan juga di Thailand kebanyakannya. Yeah. Alright. Now, uh, before saya pergi ke lebih detail tentang uh, apa itu kejadian internet tajuk tadi, mungkin saya sedikit masuk uh, uh, sedikit tentang manisnya hidup sebelum ada ada internet. Yeah uh, saya dilahirkan zaman tak ada internet. Jadi saya pernah merasainya bagaimana. <laughs> okay. Kalau ka, kita relatekan dengan uh, situasi sekarang, dengan situasi yang sebelumnya, tengok the alternate, zaman tak ada internet. You are familiar with Google. Dulu Google kita ada library. Yeah, I have to walk down to the library untuk dapatkan buku untuk baca. Dan Twitter is how I get the friend from service provider sekarang ni guna semua orang hantar. Guna Grab, guna internet kan. Search je semua keluar. Dulu kita kena cari sendiri, kena naik bus, basikal kasi untuk ke destinasi berkenaan. Sekarang ni just everything is on your fingertips ya. tik tik sampai. Okay. And also YouTube. Mana ada YouTube? Kita ada movie je. Kita pun TV yang zaman lama makan koci dalam para merayang. zaman-zaman dulu. Uh, nak pergi mall pun kita guna ebay sekarang kan to do we have to walk to the mall mall yang ada dekat kucing baru itu yang famous adalah uh, Bisma <laughs> dan Bisma Satu. Nah, itulah dah kira best tu dah waktu tu sekarang ni aduhai okay dan uh, related to social uh, vintage social networking here you can look at YouTube dia adalah picture pin interest gambar-gambar dekat dinding sini uh, Skype kita Skype or Skype ni telefon je yang ada Tumblr untuk gambar-gambar. Facebook kita ada buku diary. Ke? Executive uh, diary. Uh, dulu kalau bawa diary. Dia kedah tahu orang Sarawak. This is what we have it before. Instagram, can we have a picture like this? Foursquare kita ada world map macam ini. WordPress, Twitter dan macam-macam. So inilah situasi-situasi zaman menggunakan saja apa yang ada di depan mata. Untuk fulfill kehidupan normal life macam biasa Dan ini merupakan kehidupan juga yang sebelum ada internet Ada tak you all meng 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 pengalaman duduk tengok TV sama-sama macam ni? Yang selimut dengan bantal, orang TV penuh je depan TV <laughs> Saya sempat mengalami ini, yang zaman kecil Waktu itu TV tang putih adik budak penuh depan TV Pukul 8 malam, tengok cerita TV Okay Lepas tu sempat lagi pijak my father macam ni, huruf belakang dia. Dan uh, buku tak adalah waktu tu kan. Tapi uh, this is the, the best moment when we have you and your parent. Your parent baca buku then you listen to your parent. It's not about the books actually, it's time together sebenarnya. Ya yeah, dan gambar juga gambar uh, bapak bapa dengan mak dan anak-anak main air macam ni kan. So this is the best moment yang yang sebenarnya kita perlu ada ke dalam diri kita. Tetapi situasi ini dah berubah ya dengan adanya kemajuan internet. Dan slowly I bring you to this. Dulu kalau bawa nenek, we focus to your nenek. But now you focus more on your telephone. Before, did you pick the camera? Did you take the selfie stick? Now, kan? Here, how? Before, nak suruh budak-budak balik ke rumah susah. Dia suka keluar. Sekarang ni kita paksa suruh keluar rumah. Kalau tak, dia suka main internet. It's happened to my son. I think semua budak-budak sekarang ini. Dan sekarang change of life, dari dulu sleep, je kan. Sekarang ini duduk banyak. So, we're getting bigger and bigger. Okay. Alright. Now, Boleh this nampak. is situasi sekarang ini sebenarnya. Uh, you can see sekarang ini. You see your son. Both of the parents busy with the phone. Anak dia main sama-sama orang. -orang. Uh, gambar kedua pun sama. Gambar ketiga pun sama. Masing-masing dengan dunia masing-masing. how they in the same room, but you are more interacting people not in front of you. You are interacting people outside these four rooms. So what will happen with this? So sedikitlah kan? How you actually how how am I going to bring you to the world that that we are discuss now? So uh, is reminding myself also and reminding everyone yang listening to this talk. Okay, next one. Uh, now ini adalah isu-isu yang yang berlaku di luar negara. Um it was last year, saya rasa saya last year. Berlaku di Perancis. Uh, related to this juga. Pelajar ini uh, this teenager dia uh, main game. Pastu mak bapak dia macam marah dia you have to stop playing game now, you know. So dia marah, dia bunuh The whole family. Mak bapak adik-adik dia bunuh. Pastu dia main game balik. So dalam keadaan yang agak tertekan dan marah begitu, dia tak perasan dia telah membunuh family dia. Because of dia, maaf apa dia kacau dia main game. Kan game sekarang kalau dia tak masuk game tu dia akan block kan. Dia akan something like that block kan. You cannot play the game for the next hour something like that. So that's why this uh, the scenario yang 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 berlaku sekarang ini. So father 43 struggles sons that is 33 retreat to death over online gaming addiction in France. Okay. Dan berlaku di China sampai uh, cucu dia bawa bawa kayu pukul nenek dia, atuk dia sebab menghalang dia main game. Ha. So, situasi begini sebenarnya tidak sepatutnya tidak berlaku pada zaman sekarang dan zaman dulu tak pernah berlaku pun ini. Okay. Right now, sedikit kita masuk kepada sejarah perkembangan internet sampai sekarang supaya you all semua kena faham evolusi ini, bagaimana berlaku ini. Okay. Before we go to the penjajahan minda itu. Dulu uh, saya masuk Unimas tahun 1993. Memang waktu itu Netscape Navigator famous waktu itu. Ya, yeah. saya lahir, kawan lahir. Saya start exposed to internet pada tahun 1993. Bila masuk Unimas. Saya ada pelajar Unimas yang pertama, first batch. Before that is uh, 1960 kita ada ARPANET, kita ada Ethernet, kita ada FTP, CTC IP itu pun ada zaman saya dulu ya. Yeah? Internet dah termasuk kat sini. Batu saya masuk dan so, skip navigator tu, Saya rasa macam dah best sangat. Saya rasa everything dah ada kat situ waktu itu ya. Yeah? Sekarang ni there's nothing there. <laughs> so we have uh, now we have www web, we have like ya yeah, saya sempat like course ini. AOL sempat lagi, Java, eBay, Google Then the, the thing is going up. Makin banyak, makin banyak. Everything is all menggunakan internet sebagai landasannya untuk the whole of social media. So hari ini kita melihat bagaimana ini berlaku perkembangan ini. Setiap perkembangan ini berlaku sebenarnya membawa minda kita slowly ke ke arah modernisasi yang yang dipenuhi yang perlu kita penuhi pada zaman ini yang semua orang mesti ada. Kalau tak ada ni kita rasa eh, you tak ada Facebook ke? You tak ada WhatsApp ke? Ayuh peliknya, you know? Ah something like that. Okay. Saya uh, selepas bawah tu ada dia punya sumber ya sebab uh, saya tak nak diklaim mengambil harta <laughs> harta milik orang, so saya akan citec di bawah itu. Alright, selepas itu ini yang kita melihat bagaimana hubungan manusia dan uh, mesin-to-mesin berlaku progresnya. Pra internet, human-to-human -human. kita lebih kepada fixed dan mobile telephony, SMS, okay, human-to-human -human. dan masuk internet kita ada email. Uh, we have information entertainment so kita ada internet of content they call it Okay, then we we move to web 2.0 kita ada internet of services all the ee muncul e productivity e commerce muncul lepas tu internet of people ah uh, we have social media skype uh, facebook youtube dan sebagainya yeah? now we go to internet of thing it's mean machine to machine Uh, identification, tracking, monitoring, metering dan sebagainya. Sekarang ini uh, semua benda-benda yang related to internet lebih intelligent bentuknya. Dia boleh detect apa yang kita cari. You perasan tak kalau you buka internet, buka Facebook eh terkeluar aja benda yang you cari. Yang you nak sebelum ini keluar. Contohnya um, saya pernah ber berbincang dengan my lah. Jangan bincang gitu je lah. Kita, kita, kita berhijrah nak. Saya kata, Ke Canada. Saja je cakap-cakap kan. So, saya type lah. Uh, migration to Canada Sesaja cari-cari The next day, keluar dalam Facebook You want to migrate to Canada? I say, eh, macam mana? Rupanya dia detect Where you ever you type anything dekat Google itu sebenarnya dia akan kind of relate to the rest of social media yang you link Dia uh, akan kind of helping you to go to the specific area yang you nak That's why uh, sekarang internet dia very intelligent yeah? uh, So, be careful juga kadang-kadang apa yang kita key in dekat Facebook ke dekat any ada uh, software yang you buka tu dia boleh detect your your credit card. Ah ha, itu you kena hati-hati ya. Yeah. Baru-baru ini saya uh, macam Facebook uh, payment something through Facebook. Saya tak pernah buat pun. Tapi Maybank detect dia kata you buy something daripada Facebook dia kata. Eh tak pernah pun. Rupanya dia, dia keluar kod tu pada Facebook sama-sama dia. So saya report dekat Maybank, Maybank buat uh, sekat lah, choose block sama credit card. So yang macam itu sebenarnya is a bit uh, uh, risky and is a bit not secure. Yeah. Right now we we'll let we we'll let again this one uh, asal usulnya revolusi manusia. Ah ini teori sahaja ya. Yeah? Kita kan dulu manusia macam tu kan, rendah rendah bongkok bongkok macam tu. Konon-kononnya berapa fokus yang kita dengan internet dengan tu ah lebih kurang macam berulah lebih kurang. Tunduk <tuh> macam tu. Nah, this is what happened to us now. Uh, lagilah zaman sekarang, COVID ni kan. We have no choice. Kita kena buka juga komputer gaya begini. Okay Right now, uh, saya kena kena bagi juga skenario ah uh, internet users dekat Malaysia. Ah uh, and data ni sampai daripada data datareportal.com ya. Yeah. Saya ambil dekat situ. So there were 27.43 million internet users in Malaysia in January 2021 saya tak dapat lagi in the latest one uh, maybe i need time more to get the latest numbers but this number is, is quite big kan to the 7.443 millions internet users and the number of internet users di Malaysia bertambah 738,000 ya yeah? itu lebih kurang uh, 2.8% pertambahan antara tahun 2020 hingga tahun 2021 Okay. Internet penetration in Malaysia stood up to 84.2%. Jumlah itu pun agak tinggi juga sebenarnya, okay. Dan social media statistic for Malaysia, there were uh, 28 million social media users in Malaysia. This is based on January 2021. The number of social media users in Malaysia increased 2 juta, 2 million. Yeah, they kurang up 4.7.7%. Uh, between 2020 and 2021. So, in, with that, the number of social media users in Malaysia was equivalent to 86% of the total population in January 2021. Then we go for mobile connection. Uh, there were about 39.99 million mobile connections in Malaysia. So, we have putting population in Malaysia. But, so, we have at the phone at least. Biasanya yes, nombor dia tinggi kan? Population kita tak sampai 36 million Tapi orang handphone ada 4 biji seorang at least Ini untuk girlfriend satu, girlfriend dua, untuk mak bapak, untuk family, untuk bini lain Biasanya yes, seorang ada lebih kurang 5-4 telefon semua itu Okay the number of mobile connection in Malaysia decreased by 72,000 between 2020 to January 2021 yeah. Uh, so number of mobile connection in Malaysia in January was equivalent to one one to two point eight percent of the total population. Lebih banyak. <laughs> Alright. Now here kita melihat kita dah tengok connection internet berapa banyak eh, sebelum ini ya eh. Malaysia internet users berapa berapa juta. Uh, social media berapa banyak dan mobile connection ni berapa banyak. Semua-semua ini sebenarnya ada kebaikannya. Eh, memang kita dapat minda buka luas, we know what's happening around the world. Uh, lambat TV berita, kita dah tahu dulu. Uh, kan, lagi-lagi isu -lagi politik sekarang ni. Macam-macam prediction, betul tak betul tak tahu. Macam-macam. Okay. Ini akan membawa kepada banyak perkara-perkara yang tidak begitu sesuai dalam masyarakat kita. Contohnya, ini kajian dibuat oleh Aznul. Ya. Jadi, dari berita, berita harian, saya ambil di situ. Apa yang remaja lakukan di media sosial? 55% Memberikan maklumat peribadi kepada individu yang tidak dikendali. Termasuk memberikan gambar dan gambaran fizikal diri mereka. Dalam ini, ramai uh, uh, penonton ya, uh, yang mengikuti uh, channel ini sekarang. Yang ini saya kena remind to you and remind to myself also. Kurangkan. Ya, kurangkan memberi maklumat-maklumat peribadi anda kepada orang-orang yang anda tidak kenali. Kadang-kadang kita tak tahu siapa. Nampak macam orang putih. Tapi sebaliknya orang hitam. <laughs> ya, yeah? orang hitam. Ya, yeah. banyak itu. Kadang-kadang uh, gambar-gambar kadang -kadang kita yang... Saya rasa yang agak beruntung sekarang ini. Zaman saya tak ada internet. Jadi saya tak dapat nak tunjuk saya masa kecil. Tak ada orang tunjuk video. Tak ada. Alis <laughs> saya share. You know? Sekarang ini anak yang masih kecil lahir dah letak internet. So that one will be stored in the internet forever. So, until when I don't know. Okay. So with the number 55% daripada individu yang kita beri maklumat kepada individu yang dikenali itu agak berbahaya sebenarnya. So you have to be extra extra careful. Yeah. 26% remaja menjadi mangsa dihendap atau cuba dihubungi oleh individu yang tidak dikenali. itu kerjanya dia buat. Ya. Yeah. Because for because of data that you provided itu, your IC ke, your gambar, kadang-kadang so you tak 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 purposely nak show your IC tapi kadang-kadang you jujur, nampak dia boleh scan boleh detect your IC yang lebih jelas Dan dia dapat dah semua information itu okay. 34% ibu bapa yang memeriksa kandungan media sosial anak mereka sikit jumlahnya kita ada lagi satu uh, platform uh, application yang boleh you install dekat your phone anak then you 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 can detect anak you pergi ke site mana ya, ada ya dan 39% remaja telah mula naik maklumat yang salah, gambar yang memalukan dan menyebarkan lawak tidak baik mengenai seseorang. Kes-kes begini bahaya boleh membawa kepada bodoh diri kalau kita uh, uh, memalukan individu pelajar tersebut. Berlaku di luar negara. 34% ya. okay. menyebarkan maklumat peribadi atau memalukan tanpa kebenaran dan 32% remaja telah mengalami cyber prank ada pula cyber strength di sini. Jadi situasi ini sebenarnya bukannya budaya kita sebenarnya ini sebenarnya kita tak macam itu ya sebenarnya. Okey, next one yang teks uh, dia juga dikatakan hampir setiap hari juga dapat dilihat laporan media mengenai, sosial, uh, mengenai masalah sosial yang disebabkan oleh aplikasi sosial seperti baru-baru ini terdapat kes orang kanak-kanak berusia 12 tahun dirogol kenalan aplikasi sosialnya. Ya. Yeah. Budak-budak kecil tu kita kena pantau sikit umur 12 tahun ni aduhai still budak-budak ya -budak, yeah? budak-budak jadi uh, memang we ask awak adik buat facebook boleh tapi kita kena kontrol siapa rakan-rakannya so remind them not just simply share anything about your family matters about yourself in the pictures okey ada juga case uh, saya terima pelajar berusia 14 tahun menghantar gambar lucah kepada rakan lelakinya disebabkan cinta dan trend remaja sekarang betul yang ya. malah ada juga pelajar berusia 18 tahun datang meminta bantuan kerana gambarnya dimanipulasi individu yang tidak bertanggungjawab. Banyak kes-kes yang pelik-pelik ni sebenarnya zaman ini. Zaman-zaman ini telah berlaku, zaman dulu ni kan tak ada. Okey. Uh, kajian dibuat oleh Norton Online Living Report, ya. Yeah? Uh, nyatakan bahawa pelajar di Malaysia menghabiskan lebih kurang 16 jam seminggu melayari internet. Okay. Dan mereka ada uh, Grand World Associate yang dilakukan pula mendapati golongan ini menghabiskan hampir 9 jam seminggu melakukan aktiviti dalam jaringan media sosial. Okay. So our time is lebih ke situ. Ke family itu sangat kurang sebab itu saya pada awal tadi saya tunjuk gambar-gambar ini. Apa tujuannya gambar-gambar ini? It's how you can see what happened to our society. Yang jadi macam ini. Ya. Yeah. Uh, generasi Jepun sekarang ini, dia tak nak jumpa orang dah. Lagi-lagi COVID macam ini. Dia lebih suka teman dia adalah dia punya PC dan phone. So nanti akan akan ada berlaku penyakit sosial yang macam ini. Penyakit tak nak jumpa orang. Uh, jadi masalah juga. So I hope this is not happen in Malaysia. Alright, uh, ini sedikit impact on infographics ya yang dibuat oleh Indonesia. Kenapa social media ni uh, cepat dia punya respon kepada society? Sebab uh, kita boleh ingat lebih kurang 20% saja teks yang kita boleh ingat. Terlebih melihat kepada visual. So 90% information transmitted to the brain is visual. Then, colours images increase willingness to read by eighty percent. So, if you if you realise that my slide today colourful, tak, gamba gambar, kan? tak text. Okay, ini oleh Indonesia ya. So I just share sedikit. So, the human brain processes images faster than text three times, and ninety percent of all information that comes to the brain is visual. Then, forty percent of people will respond. bit better to visual information than text dan seterusnya. Okay, All right. Now, nak jawab ke sini pula. Ini yang isu utama yang kita nak bincangkan. Tadi kita dah faham sebanyak tentang internet, revolusinya, dah faham situasi sebelum internet dan selepas ada, ada internet dan apakah berlakunya berikutan daripada internet tersebut. Sekarang ada kita menjawab Uh, adakah kita sudah dijajah oleh internet ataupun belum okey kita masuk sikit pada history ha nah, dah lecturer kan mengajarlah pula kan changlin <laughs> alright kita tengok pada pengembara eh, saya ambil gambar dan teksnya daripada yang saya buat sumber gambar di bawah itu ya bukan saya punya gambar ya teks ini pun saya ambil daripada teks daripada uh, uh, daripada dad general juga saya nak cuba simplify the thing to make it very simple uh, supaya you all boleh semua faham. Ya. Yeah? Saya tak nak pergi sampai akademik, nanti shock sendiri. Orang, Orang tak faham tak guna juga. <laughs> kan? So now, we look at uh, macam mana asalnya perjajahan itu bermula. Okay, pengembara Portugis Vasco da Gama, saya rasa semua kenal ni. Yang macam sejarah ya. Pelayar Eropah pertama di India, uh, ke India dalam tahun uh, 1948 merupakan pertama, uh, petanda pertama kolonialisasi. Lepas itu British, Spanyol, Perancis dan Jerman telah ikut. Tapi tujuan mereka adalah untuk mencari tanah, rempah, arang batu, getah, emas, intan, saudara dan sebagainya. Dan mereka gunakan untuk industri revolusi industri negara mereka. Dan at the same time, mereka akan bangga sekali kalau mereka dapat menjajah negara berkenaan sebagai hak milik mereka. Sebab British kata, ada satu clause katakan bahawa tidak ada negara, tidak ada matahari tenggelam uh, di Empire British. Maksudnya betapa luasnya Empire British. Ini Empire British itu tidak ada matahari yang tenggelam. Maksudnya yang ini gelap, yang ini tenggelam, yang ini, yang ini malam, yang ini cerah. Sebab so, semua menggambarkan betapa besarlah jajahan British itu. So negara, Eropah Eropah berebut-rebut nak cari tanah jajahan. Mereka bukan saja untuk menjajah tetapi juga menjajah minda mereka menerima kemajuan yang mereka ada di negara mereka. Dan kita tak ikut menerima budaya mereka. Okay? Itu asalnya perjalanan dulu dibawa oleh orang-orang orang-orang uh, uh, pengembara ini. Okay? Sebab pengembara mereka ini bukan mengarah untuk bahan saja tapi ada tujuan-tujuan lain-lainnya. Alright. Now ada teori e-colonialism theory. How trends are changing the world. Ini teks dia ada bahasa Inggeris ya. Saya kena uh, baca dan explain dalam bahasa Melayu lah ya. Selepas uh, World War II tadi kita tengok kepada awal bagaimana orang-orang uh, pengembara ini membawa bahan-bahan, mengambil bahan-bahan ke tanah Melayu, di lantau Asia dan sebagainya, dibawa balik ke negara mereka dan dia sempat dia cuba menjajah negara, -negara kita. Okey. Dan sini penjajahan bentuk lain pula. They call it a uh, de decolonization. Revolusi baru. Jangan saya gerak ni jap. Uh, Baru dengan kemasukan Bill Gates, Microsoft, Steve Jobs, Apple, HP, IBM, serta internet Google, Yahoo, Amazon. Okey. Bila kita bergantung kepada mereka yang kurang maju ni, kita kena import barang ini daripada negara-negara negara mereka. Kita kena, kena. We have no choice. We don't have the technology. So we need their help to get us. So bila mereka datang ke, ke tempat kita, of course dia akan bawa sekali dia punya communication hardware, they bring also foreign produce hardware, a lot of the engineers, technician, all the related information tools, they come back here, datang ke negara kita, where they establish a set of foreign norms, kata dalam buku Econial Theory ini. Dia bawa norma berbeza, value berbeza, expectation yang berbeza-beza. To varying degrees, alter domestic cultures, languages, habits, values, and socialization process. Kita kena tally ikut mereka in order for them to accept us. Sebab kita kena Ikut requirement apa yang mereka nak. Okay. Uh, kita tak boleh bahasa Inggeris. Kebanyakan uh, content daripada internet ni mostly bahasa Inggeris. Okay. Mostly bahasa Inggeris. Kalau di Malaysia lain lah, kan, Sarawak, Sarawak ada. Tapi kalau kita dapat information lebih, kita kena Google translatekan ke dalam bahasa yang kita faham. Ini you don't look at only in Sarawak, in Malaysia, tempat-tempat lain pun having the same problem, the same issue negara-negara macam-macam yang yang bukan non English speaking countries itu. Kalau Malaysia kita masih okay. we can we understand English. Ada countries dia tak faham, ya, yeah? macam uh, France, what, Japan misalnya tak faham bahasa Inggeris, dia lebih kepada bahasa dia. Okay, From comics to movies, computers to fax machine, CDs, DVDs, smartphone to the internet. Semua ini mereka tidak menggunakan bahasa tempatan mereka mereka menggunakan bahasa Inggeris termasuklah jalan ceritanya. Okey. Macam cerita Snow White itu latar belakangnya orang putih. Bukannya kita. Same go cerita lain semua movie yang ambil di luar tu semua kontennya konten, konten di luar negara. Bukannya konten di negara kita, ya. Yeah. Dari situ slowly sebenarnya dia telah menerap masuk budaya hidup orang luar ke budaya kita. Ini yang boleh mempengaruhi kita punya minda dijajah secara tidak langsung. Ya. Yeah. Uh, ada lagi uh, the term digital colonization. Ya. Yeah. Alright, sini uh, kalau kita pergi kepada tarifan dia, uh, digital colonization is the use of digital technology for political, economy dan social domination of another nation or territory. Sebab sekarang ini kita melihat kadunya tidak ada batasan, tidak ada boundaries. So, but the internet is shaping the world into the virtual colony. We call it colony in English. Kan? Now it's virtual colony. Without altering the geographical boundaries, the digital colonization is being considered highly influenced in shaping the future geopolitical scenario. So, but it too, Bill Gates, the internet becoming the town square for the global village. Town square, so everyone is there, sitting there. semua dapat benda yang sama. Dikumpulkan walaupun seluruh dunia itu besar. Tapi internet telah berjaya mempengaruhi everyone in the world untuk mendapat maklumat yang sama. Tapi interpretasi yang mungkin berbeza-beza. Okay. Uh, ini sedikit kajian uh, yang dibuat oleh um, saya, saya tak kod nama the author of this uh, journal ya. Eh. Tapi dia daripada jurnal personalia pelajar ya. Eh. Uh, new impact uh, the new media impact towards youth patriotism in Malaysia. Kalau kita akan nak dapat tipis Ogos kan. Kajian dibuat tahun 2014 agak lama tapi bolehlah sedikit kita kaitkan dengan tajuk uh, penjajahan ini ya. Kajian berkaitan dengan indeks patriotism pernah dilaksanakan oleh Biro Tata Negara pada tahun 2014 yang membabitkan lebih kurang 1,200 orang responden di kalangan penuntut IPTA dan IPTS dan mendapati bahawa semangat patriotism di kalangan anak muda di tahap yang amat rendah, dan memberi gambaran awal bahawa generasi muda kini memiliki tahap patriotism yang agak mengecewakan. Dan uh, Rohani menambah juga, nyatakan bahawa golongan muda muda ini kurang cinta dan sayangkan tanah air sendiri. Saya tak pergi di detail apakah uh, item questionnaire yang ditanya, tapi ini saya cuma highlightkan uh, sedikit dapatan kajian. Bahawa uh, kita sini masih kurang sayangkan tanah air, knowledge <gulauan> itu kurang ke situ, ya. Tapi uh, uh, lately boleh dikatakan juga sebenarnya ada juga informasi-informasi yang, yang kuat, uh, uh, bagus, yang budak-budak uh, tahu, ya. Contohnya hari Selawat Day itu kan, terus tak tahu yang Selawat Day itu. Tapi lately internet yang membantu kita memahami apa itu Sarawak dia sebenarnya? Bila sebenarnya kemerdekaan Sarawak? Okay. Ah, itu yang sebenarnya dari perspektif yang positif ada juga. Okay. Now, uh, ini saya nak tekankan juga kepada bila-bila zaman sekarang ini. Your mind is like a factory. The ingredients you are putting into it will be used to make the final products. So that's why uh, you must be able to untuk scan untuk memilih mana yang sesuai dan tidak sesuai untuk dimasukkan ke minda kita. Uh, sekarang ini, kalau benda tak pasti, kan? So, don't viral it. You're not sure what's happening. So, just keep to yourself first and wait for the next information. Kalau kita viralkan benda tak betul, kan dikira maaf Kan? Ya? ini dah saya ingat juga, related to perjajahan tadi, sebenarnya kita slowly kita sudah dijajah oleh minda oleh teknologi yang ada sebenarnya okay so, saya ingat siapa kita bangsa kita agama kita dan adat resam kita budaya benda membunuh ke yang menari-nari topeng-topeng tu ha budak-budak menari yang sekarang ni tak tahu saya kan lelaki pula datang topeng tonggak tu apa? pementarian tu tak faham saya <laughs> itu bukan adat kita lah okay. same goes with a, perempuan yang i don't know youngsters sekarang ini ya so itu bukan budaya kita apa yang berlaku di luar negara itu itu budaya mereka So itu sebenarnya yang sebenarnya kita nak jadi macam mereka. Tapi sebenarnya itu bukan budaya kita. So I hope that that will not be uh, put in our our lifestyle. Tahu cukup, tapi jangan ikut. Okay? Apa yang berlaku di luar negara lain itu budaya mereka. Ya, yeah? pendedahan secara terusan sebagai pengetahuan sahaja, bukan sebagai contoh kecuali yang positif dan sesuai dengan budaya dan adat asam dan agama negara kita. Uh, itu saya rasa nak kupas satu-satu tu banyak. Tapi you can see yourself. You can see what people share in TikTok. Ada seorang makcik di Indonesia tu kan, yang makcik nenek TikTok tu kan. <laughs> saya pun agak terkejut tengok nenek TikTok itu sebenarnya. Uh, itulah, it's not us. It's not our budaya Asia. So it's possible, try not to. Iron sudah habis. No one can destroy iron, but its own rust can. Likewise, no one can destroy a person, but his own mindset can. Uh, so, indirectly, you know yourself, you know ourselves. So kita kena pelihara uh, bangsa kita, agama kita, dan agama kita. Saya nak share satu benda lah. Uh, masa saya di Perancis dulu saya agak rapat dengan this uh, uh, French guy lah dia happen dia bekerja dekat saya punya tempat saya tinggal hostel lah. Dia macam jaga dekat kaunter. Kaunter registration. So jumpa dia hari-hari, so kawan. So end up we meet up and have a coffee outside. So dia kata dia agak um, agak um, bukan tak sup lah. Dia rasa dia anggap bangga dengan Malaysia katanya. Asia dan Malaysia. Kenapa I said? Orang Asia katanya orang Malaysia ni katanya walaupun kita ni maju tapi kita masih ada nilai-nilai norma-norma itu masih ada. Di kalangan family, di kalangan masyarakat, agama masih ada dia kata. Tapi di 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 Perancis that, that, the kind of value tak ada katanya. Tak tak ramai sangat yang yang Ada Adalah tapi tak sebanyak kita. Uh, di Asia, di Malaysia kita masih tahu kita ada agama, kita ada adat, kita ada adab katanya. Itu yang membezakan kita dengan mereka. Dan katanya mereka dah tak dapat nak ubah memang dah, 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 macam tu. So kita kalau boleh uh, itulah adat adab agama yang kita ada sekarang ni kita kena pertahankan ya. Uh, as I mentioned to you earlier yang berlaku dan yang lain tu let them be. Let, let them. Tak itu dah budaya mereka. So kita kena preserve our what we have in our country yang, yang menjaga tata susila kita sebagai rakyat Malaysia dan agama masing-masing ada yang yang kita kena pertahankan. Insyaallah uh, dengan cara begitu kita sentiasa dihormati oleh bangsa lain di dunia ya. Yeah? Uh, macam kita hormati bahasa Jepun kan? Uh, macam itulah orang akan lihat bangsa kita. Okay? Uh, with that uh thank you so much uh, Franklin. saya rasa sejam ke Dah sampai ya. Yeah? Lebih kurang dalam 40 minutes, sudah saya rasa. 40 minutes okay. Okay, lah okeylah. Alright. Okay, right. okay, saya yeah, try to make it cepat ya. Alright. Silakan. Okey, soalan dia macam ni Prof. Adakah internet tadi ya mewujudkan suatu, uh, satu keganasan di sebuah satu tempat macam prof katakan tadi ada seorang lebih aktif gara-garanya ada handphone gila main internet main game ya. Ya tiba-tiba jadi ganas. Macam mana tu prof? Dia lost control. Sebabnya dia marah internet, bukan marah mak bapak dia. Sebab okay. dia gagal game tu, dia gagal uh, I don't know dia buat competition among their friends kan. Yang gamers tahulah kan, yang game ramai-ramai masa lentak tu. Uh, kalau you tak boleh fulfill the certain hour minute tu tak fulfill so your friend akan marah lah uh, bila dia marah tu kebetulan mak apak dia tegur so mak apak jadi mangsa untuk meluahkan kege kemarahan so sebab tu di Perancis tu dia bunuh the parent dia tak tahu lepas dia bunuh the parent the family mak apak dia adik dia tu dia main game balik uh, so jiran yang yang komplain berlaku pembunuhan di rumah dia. So budak tu bila polis datang, dia masih main game. Dia tak sedar yang dia telah melepaskan marah itu kepada family dia dan dia sama balik main game. So itulah sebenarnya internet itu tidak tapi kita. Oh, <laughs> eh? Berantungan kita lah macam mana kita terima internet tadi ya. Yes. Ya. Yeah. Okay, ada It's soalan always, seterusnya Prof? Cikgu Wilson eh? tu. Ah Wilson Cikgu Wilson dari Miss ya? Saya ada beberapa soalan. Apakah perkembangan penggunaan ini? Apakah Alam perkembangan 1. penggunaan alat satu internet dan teknologi uh, dalam sistem pendidikan? Uh, satu keperluan. Yes, memang perlu. lagi lagilah zaman sekarang, ya. Kita kena pandai integratkan penggunaan teknologi dengan pendidikan. Sebab kalau kita mengajar cara biasa, boleh cikgu sebenarnya sebab saya bila saya mengajar pun saya kena pelbagaikan keadaan pengajaran supaya dia nampak menarik. Kalau kita mengajar dengan kapur ataupun pen uh, apa nama tu whiteboard tu kan boleh mengajar begitu. Tetapi uh, sudah sekarang ini generasi sekarang ini dia lain ya. Kalau tengok pada generasi-generasi generasi, kita dulu XY, X Z, generasi apa lagi generasi tu. Generasi yang sekarang ini generasi tu dia tak boleh duduk diam. Dia kena bergerak. Jadi kita kena pelbagaikan keadaan pendidikan supaya mereka boleh fokus Dan apa yang kita ajar Bentuk cerita, bentuk bergambar, bentuk video They kena go outside to the, the room, then they can get more knowledge Sebab knowledge sekarang ni is, uh, is unlimited Kita cakap benda ni salah, dia google, cikgu salah cikgu Saya kata macam ni cikgu <laughs> Dia <laughs> macam tu So that's why uh, penggunaan teknologi dan internet dalam pendidikan mesti untuk uh, memperbagaikan mempelbagaikan keedah dan approach dalam pengajian. Saya harap saya jawab answer your question ya cikgu, cikgu Wilson. Ya, cikgu oh, ini, ini juga, <laughs> ada juga Tak dapat jawab soalan tadi. dari ini. Okay, kita ada soalan seterusnya tu, tu dari kami ah. Eh. Adakah internet kini tu jadi keperluan asas? Dulu keperluan asas adalah air, elektrik, hmm. dan jalan raya. Adakah internet tu adalah salah satu keperluan asas sekarang? untuk tujuan komunikasi yes sekarang tak ada phone you tak dapat the latest information no <laughs> WhatsApp, you unable to get the latest information dulu radio kan Okay. sama luar bandar tu kalau ada radio dapat information sekarang okay. ni kalau tak ada internet dapat tak you duduk tak internet dapat <laughs> <laughs> oh, terasa lagi lagi untuk ah, kerja oh. <laughs> kita kena ada teknologi tapi kita kena tahu menggunakannya dengan sebaiknya. Ya tu. Saya pernah pergi ke kampung Semarahan ya. Eh. Uh, apa saya ingat nama kampung. It was few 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 months ago. Saya so, nampak a uh, few budak uh, baja pokok. Ramai. Saya oh, awal "Wah, pokok ramai apa hal?" Saya "Ambil internet se." Ah, internet. <laughs> Kami nak belajar dia kata. Oh my god. Terdiamlah. Dia nak dapatkan internet tu untuk untuk uh, kelas classroom. Mengajar belajar kelas dia kata tak ada internet. Kawasan terkenal atas pokok pun dapat internet punya connection. Di bawah pokok tu tak ada asyik jual jatuh nanti orang ramai, ramai ni. Tak ada pilihan cikgu dia kata. Dia panggil saya cikgu lah pula. pula. <laughs> so, saya fikir ya Allah kesiannya budak-budak kan. Ya. Yeah. Alright. Any other questions frankly? Ada ya. ni. Ah, dengan student yang uh, prof uh, -huh. nyatakan tadi. Ya dia dekat, belajar sampai atas pokok tu kan. Uh -huh. Adakah negara kita bersedia menerima sistem pendidikan secara virtual ni? Prof. Kita sebenarnya taklah bersedia sangat pada awalnya. Tapi COVID ni, kita terpaksa bersedia. Yeah. <laughs> we have no other choice. <laughs> macam exam-exam exam yang lain-lain, sebenarnya kita tak ready sangat sebab kawasan pendalaman masih belum ada internet. Tapi bila COVID dah melanda macam ini, we have no other choice. Bersedia tak bersedia, kita kena ambil peluang apa yang ada. Kalau tak, tak ada, pelajar-pelajar masuk universiti sekarang ni, tak masuk universiti pun. Dah tiga semester dah. Ha, huh. Ah, last saya bulan March kan? Ah, ha, March. Ah, ha, ni. Dah nak masuk empat semester, dua tahun tak masuk kampus. Lagilah, kesian. Ah, ha, assignment tak hantar sebab correction dia tak cukup. So lecturer pun kita faham dengan keadaan pelajar-pelajar. Um, uh, even my punya kelas kerana cikgu dia bising. Um, uh, kelas ada daftar 15 orang yang masuk cuma 9 orang. Yang lain mana? Tak ada internet di kampung. Ah, see? So budak-budak ni are uh, left behind because of uh, the system kita sebenarnya tak ready di luar bandar. But dalam bandar, yes. Okay. Hmm. So maksudnya facility yang disediakan tu hanya untuk di bandar saja yang merasa. Tapi di luar bandar ah, masih tapi, ada kekurangan dah. Masih kekurangan. Ya, itu saya rasa yang uh, the government should do something on this lah. Kasihan yeah. budak-budak ni. Hmm, Dengan keadaan sekarang kan, Prof. Yang di rumah oh, mana tu mungkin paksalah bekerja keras sikit untuk dapatkan dia. Uh, itulah. Kasihan mereka tu lah nak belajar kan. Faham juga tapi yeah. itulah. Alright. Okay, Soalan seterusnya, had... Prof. Sejak kewujudan internet tu, Prof. Masih wujud ke lagi privacy punya, Prof? Macam kata Prof But tadi that. kan. Saya so, type ni tiba-tiba Iklan dekat Facebook dia, aku cari pasal jam dia keluar kita buka Facebook kan Dia keluar iklan jam pula kan itu keluar iklan jam juga, sedangkan kita tarik, cari kat Google dia. Adakah itu privasi kita Sudah Nampak macam privasi uh, Talking about the privacy is talking about the security yeah. uh, Bagi mereka yang ada kamera dekat your PC tu You have to be careful Kadang-kadang dia on you tak on kan. Then they know what are you doing in the house. You tak pakai tudung ke, tak pakai baju ke. Yes, it's happen. So that's why you have to really sure that uh, saya dulu saya tutup kamera depan ya, PC tu tutup dengan kertas so that they won't see me. Uh, dia uh, teknologi sekarang ni dia pelik sedikit. Eh? Dia, dia boleh di, to your system melalui through email ke apa-apa ke. Uh, intelligent kan. Intelligent system yang orang buat. Uh, tadi saya kata bagaimana dia uh, Facebook boleh tahu yang saya nak uh, Bercadang nak berhijrah Bercadang nak mencari peluang ke luar negara Macam mana dia tahu Saya google je pun Tapi Facebook boleh detect uh. So the intelligence system macam ni sebenarnya uh, Memberi kemudahan kepada kita Memudahkan kita mencari Tetapi at the same time Dia boleh juga detect Any of your information yang Personal information yang you type Mana-mana ke isi borang ke Dia boleh simpan data itu untuk kegunaan individu-individu yang tidak tidak bertanggungjawab. Ah, uh, itu tidak bertanggungjawab. So hati-hati you nak gambar you punya pasport ke uh, IC ke sampai kita bawa gini je kan. IC baru tunjuk gitu je. Tapi sebenarnya your number tu dia boleh detect. Ah, uh, itu yang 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 is a bit um, you have to be very careful. Uh, Facebook misalnya superimpose Uh, you know, there's so many videos with the politician. Now with the Abid Liu, kan? Uh, yeah. We don't know, true or not? We don't know. So, but uh, people start, you know, viral those things. Uh, we wait for the uh, initial report from the police lah, uh, know Tapi kebanyakan maklumatnya yeah. tadi Dimanipulate oleh orang yang tidak yeah. Betul. Yeah. betul. Memang. Betul. Okay, <laughs> perbincangan soalan uh -huh. dari Zoom ya, Prof. Kalau salah kedua daripada was Wilson ni tadi. Oh. Uh, ah, kami bacakan bro. Ani okey. Ya. Ah boleh. Kami bacakan ke ataupun prof baca saja. Saya baca saya bacalah ya. Jika benar okay, okay. Cambridge Analytica memberi kesan pola pengundian semasa pilihan presiden di Donald Trump, ada keberangkalian itu boleh berlaku di Malaysia. Memandangkan rakyat Malaysia adalah pengguna FT tinggi di dunia. Dan dan kaitan kebocoran email mel tentang kesan kepada kemenian. Mereka pernah bagi ulasan ke, apa ni? kesan dan ke, kaitan pengaruh internet ah itu betul. No, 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 no. uh, di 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 uh, apa yang berlaku di sekarang ini masuk termasuk yang Afghanistan tu kan sekarang ini Taliban itu. Banyak-banyak isu-isu macam ni sebenarnya internet yang banyak influence. Uh, internet ni kalau orang-orang yang yang dia ya, nak cuba nak manipulasikan data get I ada want to go too much on politics Malaysia atau <laughs> <laughs> <I don't laughs> nak sebab so, benda-benda macam ni sebenarnya is how they manipulate you. They try to to convince you melalui bentuk tulisan-tulisan, dia ambil sana, ambil sini dimasukkan jadikan bentuk yang yang nampak macam structure story yang betul, saya cerita urutan ceritanya. So that's why you have to really careful from what you read from internet. Uh, memang dia boleh mempengaruhi banyak Keputusan-keputusan macam di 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 Eropah kan, macam di isu-isu uh, Clinton itu sama. It's it's um, uh, like that. Sebab kalau there a uh, I cannot beat Islam context lah. Huh? Tidak ada isu sedikit. Uh, kita kena cari guru yang sesuai. Guru-guru <laughs> pakar yang yang boleh dipercayai, yang boleh memberi ulasan yang yang cukup baik. Uh, saya uh, isu politik di in Malaysia ni saya suka buka yang ulasan diberi oleh Raja Petra. Ada isu-isu lain dibincang oleh those people yang memang bidang yang quite good dalam giving some comments on the politics. So jadi saya boleh biasa dengar yang itu, maknanya saya ada sedikit view from people yang ada di outside Malaysia. And people from rakyat Mahian mendapat macam tu, universiti profesor dia cakap macam tu, uh, then baru saya buat conclusion. Oh ini cerita sebenarnya. Uh, okay. Kadang-kadang uh, kita itulah so you have to able to to choose which one is the best sources that you can rely on that cannot just simply get the sources from someone yang jumpa tepi jalan kedai kopi cakap macam tu ah oh, betul, betul betul ah dia, betul. Ah, dia betul. Ah, tak boleh macam tu ya eh? sebab internet tu kelebihannya itu you can get as many as information what you can then even you can easily access to someone yang yang sepatutnya boleh memberi uh, jawapan dan kupasan lebih baik contoh tadi saya kata dia yang academician yang memang orang tu pernah buat research kajian tentang itu uh, mungkin pendapat-pendapat dia mungkin boleh juga dipakai pakai sebab dia bercakap berdasarkan kepada uh, fakta bukan emosi uh, <laughs> alright okay. so maksudnya kita ambil uh, sumber maklumat tu bukan dari satu sudut saja kita ambil banyak-banyak rumah -banyak lepas tu kita uh, kita compare lah mana research dululah maksudnya uh. prof Yeah. Kalau kita keluar dengan kita punya Kita punya jawapan lah Ya, yes, macam itulah okay. ah, Prof, ada soalan lagi tu Prof ah, Dari Gary McWood Salam Prof Media Sekarang budak-budak seawal primary Sudah reka dengan handphone Tak macam dulu Ada cadangan supaya budak-budak Kembali seperti zaman dulu lagi Tahun semuruhan Dia nak budak kembali-balik Berasa kehidupan semuruhan Macam mana tu Prof? Susah kita nak ambil Phone budak-budak Kita ada lagi <laughs> First, <laughs> jangan bagi. <laughs> Kalau jadi bagi, no choice. Okay, yeah. uh, what I did now uh, based on kajian-kajian yang dibuat di luar negara dan juga uh, yang saya buat my own experiment. Yeah. Pertamanya, mungkin kita bagi masa untuk our anak-anak main phone. Masa untuk belajar, you take out the phone. You yeah, take out the phone. Uh, you main phone only 2 jam satu hari ataupun only week satu sahaja. Uh, itu cara yang pertama. Uh, kalau it tak, you tak follow the rules, no phone for you. Ha, contoh. Tapi sekarang ni, budak-budak kena pakai phone sebab dia untuk belajar kan? Sekarang inilah. Dulu, sebelum zaman uh, PKP macam ni, memang ke sekolah. Uh, this is what I did. So, no phone. Your phone, I give it to you only weekend. Kalau so, you, you berlawan, this undang-undang, uh, uh, no phone. You want no phone ke, you want limited time phone? Okay. Satu ahad. Uh, satu ahad. Done. Yang kedua is uh, You kena bagi mereka uh, Apa yang mereka nak buat Maksudnya petang-petang tu Kan lepas dia buat PKP uh, Belajar uh, online tu So I happen to my son lah kan Dia belajar kelas pukul 8 Hingga pukul 12 tengah hari Lepas tu dia akan Masa dia rest petang tu Dia buat homework Petang tu kita kata No phone, you go outside uh, Main lah Baca pokok kelas pergi main uh, hmm. Dia main luar Bola kau ni main uh, Dia telefon lah Dan uh, dia Saya nak bird Burung uh, Bagi burung Syarat no phone. Uh, this is how dia tak ada konflik. Sebab budak, budak sekarang ni, kalau you halang dia, dia tak nak, dia boleh be very aggressive. Saya risau dengan game ni. Saya sangat risau. Sebab budak-budak yeah. lelaki especially, dia akan very aggressive. Dia, dia dah start dengan game tu, you tak bagi, dia nak juga, ah uh, dia can be very aggressive. Uh, so, you have to manage, bagi time jelah, lah, bagi masa-masa dia, time untuk phone, internet, this time. After petang pukul 4 setengah, no more computer, you can go outside main. Depan rumah ke, bakal rumah ke, ambil ulat, ambil burung, ambil belalang, ambil lah. Ada <laughs> okay. Eh? Oh, I see. Maksudnya kita perlu didik dari mula lah. Maksudnya perlu. Yes. Uh, you ada kena, tidak. yes. You hmm. kena brief mereka. Uh, Pembagian masa tu untuk main phone tu kena allocate. Jangan, jangan tak langsung, tak boleh juga. Sebab information, dia nak tanya kawan yang homework tu kena tu sekarang lah zaman PKP ni yeah. banyak saya tengok ibu bapa sekarang habis senang je anak merengek sikit lah bagi handphone supaya dia diam tapi saya monitor ya uh, it is our our responsibility to control them hmm. ya yeah. mereka yeah. budak-budak sonok-sonok saja main phone memang sonok <laughs> ok ya yeah. yeah, sonok dia okay. Okay, thank you, Adalah. Prof. Ma, untuk sesi perkongsian ilmu dari Prof. Right. Terima kasih, Prof. Sudi meluangkan masa dengan kita pada hari ini. Dan juga, terima kasih kepada peserta di luar sana, Kak Sudi meluangkan masa untuk menonton dan bersama program bicara pandai pada hari ini. Dan tidak juga lupa juga dengan Recording in progress.